Satu drop diambil Thawisak. Tarahan untuk Thawisak. Tap lagi. Nampaknya semenjak dah kahwin ni Thawisak makin tenang bermain. Dia semakin tahu apa yang dia perlu buat. Tak perlu nak hentam 24 jam. Bateri tadi dah charging lah Mila. Ini dah separuh. Sabla. 3-1 Sabla. Dah panjang 6 minit tadi. Bola habis. Pukulan pertama. Terkena badan nombor rapat. Besok maknanya suku panjang jumpa Siti Pong. Awal lah suku akhir dah jumpa Siti Pong lah.